Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita pagi edisi 6 Januari 2021 anda bersama saya Fahzim. Berita pagi dimulakan dengan banjir di Pahang. Setakat pukul 1 pagi, penduduk terjejas banjir mencatat jumlah 18968 orang membabitkan 5030 keluarga dipindahkan ke 241 pusat pemindahan sementara PPS. Menurut portal bencana JKM, sembilan daerah terjejas melibatkan Bera, Kuantan, Temerloh, Maran, Rompin, Pekan, Raup, Jerantut dan Lipis. Maran merupakan daerah paling teruk di landa banjir dengan 4,348 orang penduduk telah dipindahkan ke 38 PPS. Diikuti daerah Temerloh merekodkan seramai 3,502 orang penduduk terjejas dan Lipis merekodkan pemindahan penduduk terjejas seramai 3,708 penduduk untuk Manakala daerah Raub, seramai 1,762 orang, Kuantan 2,408 orang, Jerantut 1,850 orang dan Rompin 973 orang. Daerah Pekan pula seramai 303 orang dan Bera seramai 196 orang. Baik untuk perkembangan terkini di Pahang, kita terus sahaja bersama Hazwan Azman. Silakan Hazwan. Baik, terima kasih rakan penyampai EFA di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini berada di Pusat Pemindahan Sementara PPS di SMK Gudang Rasau yang menempatkan paling ramai penduduk terjejas banjir di daerah Kuantan dengan seramai 528 penduduk daripada 131 buah keluarga setakat jam 7 pagi ini penduduk terjejas banjir di Pahang terus mencatat jumlah peningkatan kepada 18968 orang membabikan 5030 buah keluarga yang dipindahkan ke PPS berbanding 18832 orang membabikan 5019 buah keluarga tengah malam tadi Menurut portal bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, sembilan daerah masih lagi terjejas akibat banjir iaitu Bera, Kuantan, Temeloh, Maran, Rompin, Pekan, Raub, Jerantut dan Lipis. Manakala PPS yang dibuka sebelum ini di daerah Bentong telah ditutup sepenuhnya semalam. Maharani merupakan daerah paling teruk dilanda banjir apabila 4501 orang penduduk telah dipindahkan ke 38 buah PPS. Diikuti daerah Temeloh merekodkan seramai 3020 orang penduduk terjejas dan Lipis merekodkan pemindahan penduduk terjejas seramai 2551 penduduk. Manakala daerah Rauf seramai 2,402 orang, Kuantan 2,321 orang, Jerantut 2,321 orang, Rompin 1,012 orang. Manakala daerah Pekan pula seramai 430 orang dan Beres seramai 410 orang. Baik, saya... Saya kira itu saja sekian saja perkembangan semasa keadaan banjir di Pahang ketika ini kembali bersama Eva di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Hazwan atas laporan itu tadi. Di Perak, jumlah penduduk terjejas terus mencatatkan penurunan kepada 512 individu daripada 148 keluarga. Kesemua mereka ditempatkan di tujuh pusat pemindahan sementara. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Kuasa, Pengurusan Bencana Negeri 4 PPS masih beroperasi di daerah Hili Perak menempatkan 475 penduduk daripada 134 keluarga. Di Kampar, 33 penduduk daripada 12 keluarga berada di 2 PPS. Manakala daerah Mualim pula hanya satu PPS dibuka, menempatkan empat penduduk daripada dua keluarga. Di Terengganu, hanya pusat pembinaan sementara di daerah Kemaman masih beroperasi dengan jumlah penduduk terjejas 188 orang. Ketua Sekretariat Jauh Tan Pengurusan Bencana Negeri, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Cik Adam A. Rahman menyatakan 49 keluarga kekal berada di tiga PPS. Ia melibatkan PPS Surau Kampung Banho, PPS Sekolah Kebangsaan SK Lembah Jabu dan PPS SK Bukit Mentok. Sementara itu, banjir di Dungun pulih sepenuhnya. Di Kelantan, operasi mencari dan menyelamat mangsa hilang di Kampung Lata, Cenulang, Kuala Krai ditangguhkan pukul 5 petang berikutan hujan lebat. Komander Operasi Penolong Penguasa Bomba Muhammad Rizwan Arafi Parsim berkata, pasukan penyelamat bersama unit K9 menyambung pencarian di kawasan di Shahi lokasi terakhir mangsa. Bagaimanapun tiada sebarang kesan ditemui. Keadaan air sungai deras menyukarkan unit berkenaan untuk menghantar anjing ke seberang sungai. Operasi pencarian diteruskan ke beberapa kawasan sejauh 5 km sepanjang sungai. Jumaat lalu Muhammad Fakih Mat Using 27 tahun dilaporkan hilang di kawasan air ter kampung Lata Golok, Cenulang. Difahamkan motosikal, selipar dan pakaian milik mangsa dijumpai sekitar lokasi dia dilaporkan hilang. Dalam pada itu, Angkatan Tentera Malaysia ATM telah mengatur gerak seramai 4,983 pegawai dan anggota tentera berserta 1,015 aset dalam op murni bagi membantu penduduk terjejas banjir di enam negeri. operasi banjir ni diketuai oleh NADMA, agensi bencana dan kita membantu. Ya, kita membantu. Dan kita standby dan sentiasa ready untuk menggerakkan anggota dan aset kita. Sebagai contoh di perpindahan mangsa banjir, perpindahan barang ke barang-barang mereka daripada rumah. Itulah gunanya kita mempunyai trak-trak yang besar tadi yang kita sediakan untuk membantu perpindahan. Aset-aset ATM yang digerakkan melibatkan 800 buah truk pelbagai saiz, 157 pelbagai bot, 10 jambatan Bailey Bridge, 6 buah helikopter dan 2 buah pesawat pengangkut. Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA telah mengeluarkan satu garis panduan khusus kepada semua agensi terlibat dalam menangani situasi bencana banjir yang melanda beberapa negeri ketika ini. Pengarah Pusat Kawalan Bencana Negara NDCC Zuriani Mohammad Yusof berkata, SOP itu telah diedarkan untuk makluman dan tindakan agensi berkaitan berkuat kuasa Oktober lalu. garis panduan pengurusan bencana semasa covid 19 ini merangkumi tiga merangkumi tiga fasa iaitu fasa sebelum bencana semasa dan juga selepas. Jadi garis panduan ini telah menggariskan peranan-peranan dan juga tanggungjawab setiap agensi yang terlibat dengan pengurusan bencana. Garis panduan yang dikeluarkan adalah rangkup adalah mematuhi segala norma-norma baharu yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Setiap agensi dan jawatankuasa pengurusan bencana peringkat daerah dan negeri juga telah diselaras bagi memastikan pusat pemindahan sementara PPS dan aset penyelamat dapat digunakan ketika operasi. Pengendalian bencana banjir tahun ini disifatkan antara yang mencabar memandangkan negara masih lagi bergelut dengan pandemik COVID-19. Sebagai simbolik memulakan kempen penanaman 100 juta pokok dalam tempoh 2021 hingga 2025, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menanam pokok kebangsaan pokok merbau di perkarangan Seri Perdana iaitu kediaman rasmi Perdana Menteri. Kempen dilancarkan serentak di seluruh negara mengetengahkan tema Penghijauan Malaysia, Pokok Kita, Kehidupan Kita. Program Penghijauan Malaysia itu juga satu daripada agenda nasional bagi perubahan iklim serta meningkatkan kualiti hidup masyarakat. Selesai majlis pelancaran, Perdana Menteri mengajak rakyat Malaysia bersama-sama menjayakan program tersebut. Turut dilancarkan aplikasi mudah alih dan laman web khas Program Penghijauan Malaysia www.100juta Di Negeri Sembilan, 100 ekar kawasan hutan simpan angsi dijenamakan semula sebagai produk eko pelanjongan negeri. Menurut Menteri Besar, Datuk Sri Aminuddin Harun, antara tanaman pilihan adalah pokok bobohan hutan. Sasaran 1.5 juta pokok akan ditanam di beberapa kawasan terpilih termasuk di Taman Tasik Seremban. Johor pula melancarkan program Infak Hijau Bumi. Berlangsung di perkarangan Masjid Kota Iskandar, RM700,000 diperuntukkan bagi menjayakan kempen tersebut. Menteri Besar Datuk Hasni Muhammad berkata, program penghijauan Malaysia selari dengan pelan pembangunan mampan Johor 2030 turut menumpukan kelestarian alam. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail pula menyasarkan 60% kawasan di negeri itu akan diliputi pokok hutan. Ketika ini, 57% pokok hutan telah ditanam di kawasan hutan simpan melepasi sasaran ditetapkan kerajaan iaitu 50%. Di Kelantan pula, lebih 52% daripada keseluruhan keluasan masih diliputi kawasan hutan. Jelas Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob, langkah proaktif dan pelbagai strategi termasuk perancangan rapi pembangunan hutan akan dilakukan bagi meningkatkan kehijauan di negeri itu. Di Pulau Pinang, kempen penanaman 100 juta pokok berlangsung di Taman Botani Kebun Bunga. Ketua Menteri Chow Kon Yu Turun Padang menanam pokok jenis merbau. Sasaran 100 ribu anak pokok akan ditanam sehingga 2023. Jawatan Kuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 JKJAV akan mengumumkan beberapa syur kepada Kabinet termasuk pemberian vaksin percuma kepada pekerja asing di negara ini. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi merangkap pengerusi bersama JKJAV Khairi Jamaluddin Abu Bakar berkata perkara itu perlu bagi mengurangkan risiko penularan COVID-19 dalam kalangan rakyat Malaysia sekiranya ia tidak dilaksanakan. And the principle is very simple. The principle is we need to vaccinate the foreign workers to make sure that they are safe and to make sure that we are also safe. The more people you vaccinate, the safer you are. Katalah kita minta mereka bayar ataupun majikan mereka bayar. That's already a, a, obstacle for them. They might choose tak bayarlah, you know, because it's not compulsory. So we are considering this carefully. Jelas beliau lagi perbincangan itu akan melibatkan Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Luar. 2027 kes baru COVID-19 dengan 16 kes import menjadikan jumlah keseluruhan 122,845 kes. 8 kematian dilaporkan menjadikannya 509 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan turut memaklumkan sebanyak 11 kluster baru dilaporkan semalam. Dua kluster baru melibatkan daerah petaling di Selangor iaitu kluster Jalan Pelaya dan kluster Sri Surya yang dikesan melalui saringan bersasar di Kilang. Masing-masing merekodkan 68 kes dan 16 kes positif COVID-19. Dua kluster baru di daerah Hulu Langat Selangor pula ialah kluster Tapak Bina Bukit Semenyih mencatatkan 17 kes positif dan kluster Bukit Angkat 25 kes positif yang dikesan melalui saringan bersasar di sebuah tapak binaan dan syarikat. Manakala 62 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster baru iaitu kluster Parit Jamil melibatkan daerah Muar Johor. Kluster baru turut dikesan di Putatan Sabah iaitu kluster Tombovo yang mencatatkan 18 kes positif

kita beralih ke perkembangan luar negara. Britain sekali lagi menguatkuasakan sekatan pergerakan baharu sebagai usaha mengekang kes varian baharu COVID-19 yang merebak dengan pantas. Perdana Menteri Boris Johnson berkata, walaupun ia keputusan sukar, sekatan pergerakan perlu dilakukan bagi membendung penularan varian baharu. Sekatan pergerakan baharu itu dijangka berlanjutan sehingga pertengahan Februari melibatkan hampir 56 juta penduduk. Sekatan pergerakan baharu tersebut bagaimanapun masih memberi sedikit kelonggaran dengan kebenaran keluar rumah hanya untuk urusan penting seperti membeli barangan keperluan, bantuan perubatan dan bekerja jika tidak dapat melakukan dari rumah. Sesi pembelajaran di sekolah juga beralih kepada pembelajaran secara dalam talian. Dalam pada itu, Kementerian Luar China menegaskan keselamatan dan keberkesanan vaksin COVID-19 sentiasa menjadi keutamaan dalam usaha memerangi COVID-19 di peringkat global. Juru cakap Kementerian itu, Hua Chunying berkata, China sedia bersama semua pihak untuk merintis usaha terbaik bagi memastikan pengagihan vaksin di seluruh dunia. Setakat ini, Indonesia mula mengedarkan vaksin keluaran negara China sejak 3 Januari lalu. Terbaru, perjanjian pembelian vaksin oleh kumpulan Farmasutikal Nasional China Sinopharm dengan Mesir telah ditandatangani. Emiriah Arab Bersatu UAE dan Bahrain juga telah meluluskan pendaftaran vaksin yang dibangunkan Sinopharm. Kini terdapat beberapa vaksin COVID-19 keluaran China yang sedang menjalani ujian klinikal fasa ketiga di luar negara. Tujuh langkah pencegahan penyebaran virus COVID-19. Pertama, Harapkan mencuci tangan anda akan menyentuh mata, mulut dan hidung anda. Ketiga, tutup mulut menggunakan tisu atau pelipat tangan. Keempat, hindari kawasan tumpuan ramai. Kelima, tinggal di rumah sekiranya tidak sihat. Keenam, sekiranya anda demam, batuk dan kesukaran bernafas, dapatkan nasihat awal perubatan melalui telefon sebelum mendapatkan rawatan susulan. Ketujuh, sentiasa peka kepada maklumat terkini daripada WHO. Polis Kelantan menahan lima individu termasuk dua wanita berusia 22 hingga 32 tahun dalam tiga siri serbuan berasingan melibatkan gejala dadah di rantau panjang pada 2 dan 3 Januari lalu. Ketua Polis Kelantan Deputi Komisioner Dato' Syafiin Mamat berkata, dalam serbuan pertama pada pukul 11 malam 2 Januari lalu, polis berjaya menahan seorang lelaki bersama syabu seberat 5.8 gram dan Ermin 5 dengan nilai lebih rm ringgit. Hasil siasatan membawa kepada tangkapan kedua pada pukul 1 pagi juga di kampung sama. Pihaknya menahan dua lelaki dan merampas heroin, pil yaba, Ermin 5 serta sepucuk pistol bersama tiga butir peluru hidup dengan nilai rampasan lebih RM114,000. Dalam siasatan itu membawa kepada serbuan ketiga pada pukul 10.30 pagi 3 Januari lalu dan menahan dua wanita berusia 25 tahun serta merampas pil ekstasi dan elemen 5 dengan nilai rampasan RM14,700. Ini sebahagian daripada kumpulan dia. Kita masih lagi menjejaki beberapa orang lagi sindiket yang ada hubung kait dengan kumpulan ini. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen Kelantan IPK di Kota Baru. Pada masa sama, polis turut menyita sembilan kereta dan empat motosikal dengan nilai lebih RM637,000. Nilai kesemua rampasan dianggarkan lebih RM772,000. polis berjaya memberkas seorang lelaki membawa pistol dan 460 biji pil ekstasi menerusi Op Ambang tahun 2021. Menurut Ketua Polis Daerah Ampang Jaya ACP, Muhammad Farouk Ishak, hasil siasatan ke atas suspek pertama membawa penangkapan dua lagi suspek seorang lelaki dan wanita di pandan perdana. Ujian air kencing ke atas dua suspek lelaki didapati positif dadah metafetamin. Hasil siasatan uh, mendapati salah seorang suspek telah mengaku bahawa senjata api atau objek menyerupai senjata api tadi adalah miliknya yang telah digunakan untuk tujuan perlindungan diri. Senjata api ini uh, daripada apa yang kita perolehi daripada soal siasat, uh, beliau mengaku telah memberi membeli senjata api tersebut uh, dari sebuah negara jiran dengan harga RM17,000 dan dalam penelitian beliau sejak dari tahun 2019 lagi. Sebuah kenderaan jenis Toyota Mark X disita dan sebilah parang panjang dirampas. Jumlah keseluruhan rampasan berjumlah rm ringgit. Semakan rekod mendapati suspek mempunyai rekod lampau kes dadah. Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah ke Tengah memperuntukkan lebih RM211,000 bagi membantu 1,860 pelajar miskin untuk menyediakan kelengkapan bagi pembukaan sesi persekolahan tahun ini. Mereka yang terpilih terdiri daripada keluarga berpendapatan kurang daripada RM2,000 sebulan dan tinggal dalam wilayah berkenaan. Pengerusi Ketengah Datuk Razali Idris berkata bantuan sempena program kembali ke sekolah itu membabitkan pelajar dari 62 buah sekolah dalam daerah Kemaman, Dungun dan Hulu Terengganu. Setiap pelajar sekolah rendah akan mendapat bantuan RM100 seorang, manakala pelajar sekolah menengah RM150 seorang. Jadi sebagai agensi kerajaan pusat di negeri Terengganu, kita tersangat memberi kecanaan tentang pembelajaran. Justru itu kita tidak loket uh, dari segi kewangan ataupun bantuan-bantuan lain untuk memastikan pelajar-pelajar di wilayah ketengah mendapat uh, pembelajaran dengan sesempurnanya insyaAllah. Beliau menyampaikan sumbangan program Back to School 2021 di Kampung Ibuk dan Kampung Cene Baharu bagi daerah Kemaman. Bantuan diserahkan kepada ibu bapa yang mewakili pelajar. Terima kasih kepada ketengah kerana memberi bantuan persekolahan kepada kami. Uh, Bersyukur lah sebab dalam musim Covid uh, terlalu -taduk, terlalu -taduk, terlalu -taduk ini, tak ada payah uh, tak ada kerja ni ada bantuan gini boleh lah dengan sikit-sikit saya amat teruja dan terharu kerana terpilih untuk menerima sumbangan bantuan back to school untuk tahun ini dan alhamdulillah uh, di musim covid ni um, ada juga yang uh, yang merengangkan beban saya sebagai ibu tunggal. Pertubuhan Ikatan Usahawan Kecil dan Sederhana Malaysia ikhlas mahu Majlis Bandaraya Subang Jaya MBSJ menangguhkan hasrat merobohkan gerai milik 43 peniaga di Puchong Permai. Laporan polis telah dibuat Presidennya, Datuk Muhammad Rizwan Abdullah, agar pihak berkuasa menghalang perobohan hingga Jun ini. Selain masih dalam tempo perintah kawalan pergerakan pemulihan, peniaga juga terpaksa menanggung kerugian antara 1 hingga 2000 ringgit sejak gerai makan itu ditutup minggu lalu. Setiap peniaga dah bawa laporan polis uh, tentang uh, kerugian mereka uh, dan sebagainya dan uh, tak lama lagi uh, sekolah akan buka. Jadi mata pencarian mereka ni untuk seharian mereka ni perlu untuk belanja anak sekolah dan sebagainya dan uh, mulai besok saya minta semua peniaga buka. kita nak tahu kita nak tengok siapa nak halang mereka daripada peniaga. Sementara itu, Pengerusi Persatuan Peniaga Peniaga Kecil Selangor Datuk Noza Cheknu berkata, cadangan MBSJ untuk peniaga berniaga secara bergilir-gilir tiga syif hanya membebankan mereka. Ruangan yang disediakan juga lebih kecil dan berharap MBSJ dapat mempertimbangkan semula arahan terbabit demi kebaikan semua pihak. Kita mohon pihak Majlis ataupun Bandaraya Subang Jaya ini ada ada satu sikap ataupun hati yang prihatin lah orang kata aa, kepada peniaga-peniaga di sini bagilah peluang dulu kepada mereka dan peniaga-peniaga ni pun aa, apa nama bersetuju untuk berpindah jika tempat baru tu sesuai dengan kehendak mereka Disember lalu, lima gerai penjaja kecil ini telah dirobohkan bertujuan untuk kerja-kerja pelebaran jalan dilaksanakan. Baik, sedikit perkembangan sukan. Majlis Paralimpik Malaysia MPM tidak terburu-buru untuk meletakkan atlet para dalam sebarang program vaksinasi COVID-19 yang dijangka bermula tahun ini. Jelas Presiden MPM, Datuk Sri Megadi Shariman Zaharudin, tindakan terbaik ketika ini adalah memastikan dahulu keberkesanan vaksin tersebut. Lebih-lebih lagi ia membabitkan isu perubatan kesihatan atlet para tidak berani nak komen tapi kami cuma tunggu sama ada bila pihak Kementerian Kesihatan uh, melakukan uh, segala test dan juga uh, uh, vaccination ni program yang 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 betul dan sama ada ok tak tidak nak test kepada atlet, -atlet yang kurang upaya ni sama ada ada sama lepas itu kita pun kena tahu juga sama ada mak bapak dia benarkan tidak so itu pasal kami belum sentuh lagi Tambah Megadi Syariman, isu vaksinasi melibatkan atlet-atlet para perlu diperhalusi kerana setiap atlet mempunyai rekod sejarah perubatan yang berbeza selain membabitkan kebenaran daripada keluarga. Sektor sukan dikejutkan dengan laporan tentang tujuh atlet negara dan seorang pegawai sukan telah disahkan positif COVID-19. Majoriti yang dijangkiti adalah daripada atlet para yang pulang ke kem latihan pusat selepas diberi pelepasan sempena hari Natal dan Tahun Baru. Pelari Menara Malaysia So Wai Ching sekali lagi dijangka memecahkan rekod dunia dengan melakukan tiga cara larian yang menyamai ketinggian jarak Menara Berkembar Petronas. Menariknya kali ini Wai Ching akan berlari menggunakan mesin mendaki tangga MBR yang ditaja oleh Gimnasium Gym di Bangsa yang akan digunakan pada 12 Januari minggu hadapan. Rekod pertama yang akan dilakukan Wai Ching adalah larian sebanyak 2,194 langkah di atas MBR dalam masa kurang daripada 25 minit yang juga menyamai jarak ketinggian 138 tingkat menara berkembar Petronas. Rekod kedua pula adalah dengan berlari kurang daripada 45 minit bagi jarak 1,000 meter manakala rekod ketiga melakukan larian lebih daripada 4,500 langkah dalam masa sejam every day I train here, so per session is about 400 tingkat saya climb every session. So so far all good, progressing well. Uh, in fact, Wednesday, which is tomorrow, I'm going to do a simulation before the Malaysia World Record mm -hmm. on next Tuesday. Mm -hmm. So nak test the planning, tengok work sekarang tak work. Pasal kita boleh adjust lagi sebab ada seminggu lagi dan then so far profession ogut say percubaannya dalam melakukan ketiga-tiga rekod berkenaan akan dicatat dalam Malaysia Book of Records memandangkan Ching merupakan pelari Malaysia pertama yang mencetuskan larian menggunakan mesin MBR Wai Ching ditemui pemberita di Ibu Negara pada majlis penyerahan sijil Guinness World Records sempena meraihkan pencapaiannya sebagai pelari menara nombor satu dunia baru-baru ini. Dalam perkembangan sama, Persatuan Larian Menara Malaysia dalam perancangan menganjurkan kempen menggunakan tangga di stesen LRT dan MRT sebagai galakan kepada rakyat Malaysia untuk mengamalkan gaya hidup sihat. Baik, saudara. Berita pagi berakhir di sini. Bersama-sama kita mengekang penularan COVID-19. Dan bagi anda yang berada di kawasan terjejas banjir, sentiasa berwaspada dan tidak menghampiri kawasan berisiko. Saya Fahazim. Dengan itu, wassalamualaikum dan salam hormat.